Alicia. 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 Belum beli ya, sebab kita ni lah. Amin. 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 Ya Allah. Dia nyanyi apa? Dia tadi lagi dia nyanyi. Dia jerit satu ni. Tadi dia buat show tak? Dia kan, saya tengok dia dah dia di sana dah salah orang. Dia pandang orang tu macam tak bersalah. Dia dah salah orang kan. Lepas sini, lepas tu dia main cacat dekat sini. Dia masuk final. Alah, hatiku. Dia joget lagi kat situ. Sini. By the way, pertama yang aku akan dapat yang baru-baru. Sampai? 10 minit eh? 5 minit. Tak, tak. Dia boleh sampai. Oh, Singapura. Semalam lah. Semalam lah. Ya. Oh, nyom, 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 nyom. Darah aku lelaki tu, ha? Kau lelaki tu. Doa lah. Okey, Anna. Tak tahu dia. Dia kata dia pergi sendiri nanti. Habis kenapa? Oh, ambil. Abang dan kakakku mengambilku. Tak, hai. Hanya budak kecil tu. Dia dah ikut bapak dia ke sana. Apa salah? Tiba-tiba dia pakai jemputin ke? Ah! Tak, dia daripada rumah lagi. Oh ya, yeah. Sama daripada rumah lagi. Aku keluar rumah dulu apa? Dia macam... Oh, aku tak live. Aku live tadi lah. Dia live. Dia tadi live. Pakai gini ya? Ha? Tak tengok. Dia dah masuk live ke? Tak. Rasa macam dia baru bangun. Lepas tu, siap-siap. Haiya. Dia hai. Rambut lah. Buat rambut tu. Tadi teman dia kita rambut je. Wow. Ini dah start kerja belum? Belum. Belum. Hai. Oh, kita baru. Namanya menghilang. Awak tu yang tak masuklah saya. Eh, air pun malam lambat korang. Haa, payung pun. Saya pun air ke? Ya. Makanlah tu. Awak pula selalunya manis tu. Apa? Ke aku yang tekak hilang manis ni? Awak ada apa rasa? Dah habis madu sempat dibuang. Balik tu? KL lepas tu terus tak ada semua ni. Oh, demam ah. Eh, tak.